lebih banyak pertubuhan bukan kerajaan NGO bakal disiasat kerana menerima dana asing. Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Nur Jazlan Muhammad berkata setakat ini 20 NGO tersenarai. Pihak polis pula bertanggungjawab untuk memastikan bahawa dana tersebut tidak digunakan ke arah tujuan untuk yang boleh menggugat kestabilan negara, demokrasi negara. Hasil siasatan katanya akan diserahkan kepada peguam negara.